Ini adalah gambar Chris Kremers dan Lisanne Froon sebelum mereka hilang di hutan gunung berapi baru di Panama. Para pencari dan penyelamat menemui beberapa barang milik mereka, iaitu beg galas, kamera digital, telefon bimbit, pakaian dalam, wang tunai dan pasport. Apa yang mereka temui pada gambar terakhir di kamera digital adalah sangat menyeramkan. Lisanne Froon yang berusia 22 tahun dan Chris Kremers 21 tahun. Kedua-dua gadis ini berasal dari Belanda. Tiba di Panama pada 15 Mac 2014. Sebelum ini, mereka telah merancang dan mengumpul wang selama 6 bulan untuk tinggal selama 6 minggu di Panama. Lisanne dan Chris merancang untuk belajar berbahasa Sepanyol di samping meneroka budaya dan menjadi sukarelawan di sebuah sekolah. Perjalanan ke Panama ini sudah semestinya merupakan pengalaman yang indah bagi mereka. 2 minggu yang pertama berada di Panama, Lisanne dan Chris melawat semua tempat pelancongan yang popular di seluruh Panama. Pada 29 Mac 2014, mereka berpindah dan tinggal di rumah keluarga angkat di daerah Phuket. Di sana, mereka akan menghabiskan 4 minggu lagi untuk menjadi sukarelawan di sebuah sekolah di daerah itu. Tetapi, mereka diberitahu oleh pihak sekolah bahawa program sukarelawan itu terpaksa ditangguhkan dan perlu melaporkan diri seminggu kemudian. Demi mengisi masa yang terluang sebelum melaporkan diri di sekolah itu, mereka memutuskan untuk meluangkan masa meneroka hutan di sekitar daerah itu. Phuket adalah sebuah perkampungan kecil di kawasan pergunungan Panama. Kawasan tersebut merupakan kawasan yang penuh dengan pemandangan pergunungan yang indah dan menjadikannya sebagai salah satu destinasi popular bagi penduduk tempatan dan pelancong asing untuk menikmati pemandangan semula jadi yang indah. Pada 1 April 2014, Lisanne dan Chris ditemani seekor anjing keluarga angkat mereka memulakan perjalanan pendakian di sepanjang Penistia Trail. Kawasan hutan ini berhampiran dengan gunung berapi baru. Pendakian itu biasanya memakan masa 4 jam untuk didaki dan jaraknya hanya sekitar 4 km. Mereka telah memuat naik status di Facebook tentang aktiviti pendakian tersebut. Pada lewat petang itu, keluarga angkat terkejut apabila anjing mereka kembali tanpa Lisanne dan Chris. Keluarga angkat mereka mula melakukan pencarian di kawasan sekitar rumah, tetapi memutuskan untuk menangguhkan pencarian tersebut pada keesokan paginya dan memberitahu kepada pihak berkuasa. Keesokan paginya, pencarian dilakukan di seluruh kawasan hutan oleh pihak berkuasa serta dibantu oleh penduduk tempatan. Keluarga Lisanne dan Chris mula risau apabila mereka tidak mendapat kabar dari anak perempuan mereka selama lebih 2 hari kerana Lisanne dan Chris sering menghantar pesanan ringkas kepada ibu bapa mereka setiap hari. Pada 6 April 2014, keluarga Lisanne dan Chris tiba di Panama bersama para penyiasat dan pihak berkuasa dari Belanda untuk membantu mencari Lisanne dan Chris. Pelbagai usaha dilakukan untuk mencari Lisanne dan Chris, termasuk memberi ganjaran $30,000 kepada sesiapa yang menemui mereka. Sepuluh minggu selepas Lisanne dan Chris hilang, seorang wanita menemui beg galas terapung di sepanjang tebing sungai dan menyerahkannya kepada polis. Didapati, beg galas tersebut adalah milik Lisanne. Di dalam beg galas terdapat wang tunai berjumlah $83, pasport Lisanne, sebotol air, kamera digital, 2 baju dalam dan 2 telefon bimbit. Semua barang yang dijumpai di dalam beg galas itu berada dalam keadaan sempurna, tersusun rapi dan kering. Pakar forensik meneliti kedua-dua telefon bimbit tersebut dan mendedahkan mereka beberapa kali cuba untuk membuat panggilan kecemasan sejak 1 April.
tetapi gagal kerana liputan rangkaian yang lemah di dalam hutan. Cuma satu panggilan yang berjaya disambungkan, tetapi hanya bertahan selama 2 saat. Antara 7 dan 10 April, terdapat lebih daripada 77 percubaan gagal untuk mengakses telefon bimbit Chris. Pada 11 April, terdapat satu pemeriksaan isyarat yang terakhir sebelum telefon bimbit kehabisan bateri. Selepas pemeriksaan isyarat yang terakhir ini, hampir 11 hari selepas lisen dan Chris hilang, tiada lagi aktiviti yang direkodkan pada kedua-dua telefon bimbit. Kamera digital yang dijumpai dalam beg galas itu mengandungi 100 keping gambar yang diambil semasa lisen dan Chris hilang. Daripada 100 gambar tersebut, hanya 10 gambar yang diambil pada waktu siang 1 April. Selebihnya diambil pada waktu malam di antara 1 pagi dan 4 pagi, iaitu pada 8 April, 7 hari selepas mereka dilaporkan hilang. Semua gambar yang ada pada kamera tersebut diambil secara rambang menggunakan flash dan kelihatan kabur. Sekeping gambar menunjukkan bahagian belakang kepala Chris. Tidak dapat dipastikan sama ada Chris pada masa tersebut masih hidup atau tidak. Berdasarkan gambar-gambar tersebut, lisen seolah-olah cuba menggunakan flash pada kamera tersebut untuk memberi isyarat kecemasan. Tetapi ada segelintir pihak berpendapat dia cuba untuk mengambil gambar seseorang yang cuba mencederakan mereka. Atau, adakah mereka diserang oleh binatang buas? Gambar nombor 509 telah dipadamkan dari kamera. Gambar ini dipercayai antara gambar waktu siang terakhir yang diambil pada 1 April dan gambar waktu malam pertama yang diambil pada 8 April. Gambar itu tidak dipadamkan pada kamera digital itu sendiri, tetapi ia dipadamkan dengan cara yang lain. Seluar pendek Chris dilaporkan dijumpai berzip dan dilipat dengan rapi di atas sebuah batu berhampiran lokasi beg galas lisen ditemui. 2 bulan selepas penemuan beg galas itu, tulang pelvis dan kasut yang masih mengandungi tulang kaki ditemui. Tulang pelvis dan kaki tersebut dihantar untuk ujian DNA dan ternyata tulang tersebut adalah milik lisen. Tidak lama kemudian, lebih dari 30 serpihan tulang ditemui di kawasan sekitarnya. Ujian DNA yang dilakukan menunjukkan tulang-tulang tersebut adalah milik lisen dan Chris. Di antara tulang-tulang yang ditemui, para penyiasat juga menemui 3 tulang individu yang tidak dikenali selain lisen dan Chris. Pihak berkuasa tempatan Panama secara rasmi menyimpulkan kematian lisen dan Chris sebagai kemalangan semasa mendaki. Walau bagaimanapun, kematian lisen dan Chris menimbulkan pelbagai persoalan dan teori. Antaranya ialah kedua-dua mereka cedera dan tidak dapat bergerak jauh dan akhirnya mati kelaparan tanpa makanan dan air yang mencukupi. Mereka tersesat dan akhirnya mati kelaparan. Seorang cedera sementara seorang lagi pergi mencari bantuan dan tersesat. Mereka diserang binatang buas. Lisen dan Chris mati dibunuh. Walaupun kes ini telah ditutup oleh pihak berkuasa Panama, pihak berkuasa Belanda berpendapat bahawa kematian Lisen dan Chris sangat mencurigakan. Pihak berkuasa Belanda menuduh pihak berkuasa Panama gagal melakukan penyiasatan dengan baik dan tiada bukti yang kukuh menunjukkan punca kematian yang sebenar. Sehingga ke hari ini, kehilangan dan kematian Chris Kremers dan Lisen Froon
tetap menjadi misteri. Apakah yang berlaku kepada Lisen Froon dan Chris Kremes? Sila komen pandangan anda di bawah. Pastikan anda like dan subscribe jika anda rasa video ini menarik dan bermanfaat. Dan jangan lupa untuk tekan tombol loceng untuk notifikasi video yang terbaru dari Kes TV. Sekian, terima kasih kerana menonton.